Cincin merah tak boleh. Tekan buka. Lompat lah tadi. Dah. Kita lecikkan lagi dia. Tapi dia nak kena panas lah. Panaskan. Masukkan minyak goreng. Thank you.
Asam jawa, asam jawa, asam jawa pula, asam keping, asam keping, asam keping, okay, masukkan dia, kalau asam jawa pun boleh. Ini lagi satu cair. Lontong. Masak lontong nak. Nampak lontong tadi, pengen pula. Macam ini kita masih cair kan, mesti taruh lagi. Masuk lagi satu kotak ni, masuk dalam sini. Kita nak warna dia cantik, kita ambil sambal kita tadi. Ambilkan sikit. Okay, masuk dalam ni. Okay. Kasi warna dia kalau merah. Tak tak. Masuk warna dia colour sikit. Okay.
Buangkan minyak dia dulu, kemudian masukkan ni. Itu warna ni tak nampak tu, warna dia kan. Okay. Dia, dia ada colour sikit. Okay. Dia masuk sayur ni, sayur tadi yang dah dipotong tu kan, macam Kobe, sengkuang, tempe yang dah digoreng, tahu yang dah digoreng. Kemudian jangan lupa kita kena masuk serai. Eh? Dia masak semua sekali. Macam kita masak lok lemak kan. Jadi kita masuk daun serai juga. Jangan lupa. Ini penting. Eh? Nampak tak? Alright. Dia macam. Nampak. Dia taruh serai ni. Tadi sayur tu tadi apa? Sengkuang. Apa tu? Kobis putih tu. Kan? Ada kobis putih, ada kacang panjang. Tu semua hiris-hiris. Dia masuk ke dalam periuk ni. Kemudian kita taruh santan. Taruh air sikit. Taruh santan. Biar sampai dia dah berenang. Eh? Dia dah berenang. Kemudian taruhlah santan karah kita ni. Secukupnya. Kalau kita rasa kuah ni kurang pekat, kita boleh masuk lagi satu lah. Tapi beras ni dah cukup lah eh. Tak payah nak banyak-banyak. Okay, so. Tu biarkan dia mendidih lah. Okay, so that's it. Okay.